Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN, Dato' Azman Muhammad Yusof mengakui beliau dipanggil Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM berhubung dakwaan KPDN terlebih belanja untuk subsidi minyak masak tahun lalu. Bagaimanapun, beliau menafikan disiasat tetapi hanya memberi keterangan berhubung proses yang berlaku berkaitan pengagihan minyak masak bersubsidi. Kota telah diberi tetapi pelaksanaannya tidak berlaku. Bila tidak berlaku apa bermaksud? Bermaksud kota yang kita luluskan itu tidak berada di pasaran. Bila kotak itu tidak berada di pasaran, maka di sinilah antara punca kekurangan minyak masak. Sebelum ini, sebuah portal melaporkan SPRM memanggil beberapa pegawai kementerian termasuk Dato' Azman. Dato' Azman menjelaskan beliau meluluskan kuota tambahan minyak masak paket bersubsidi bagi memastikan bekalan mencukupi di pasaran selaras dengan perundangan.